Apa yang lebih teruk daripada itu, wahai Rasulullah? Bagaimana kamu hidup di satu zaman kamu cegah orang berbuat ma'ruf dan kamu perintah orang berbuat mungkar? Sudah 180 derajat berbeza. Bagaimana kalau kamu hidup di satu zaman yang ma'ruf dilihat mungkar, yang mungkar dilihat ma'ruf? Jom sama-sama kami, caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Masya Allah, Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Hari ini majlis dengan kehadiran dua asatidzah kita yang kita banyak mendengar manfaat daripada ilmu yang disampaikan baik melalui Facebook atau YouTube. Wabil khusus Al-Ustaz Al-Fadhil, Tuan Guru kita Al-Ustaz Ridauddin, yang menyampaikan kepada kita tentang kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kemuliaan itu diagihkan oleh Allah kepada setiap sesuatu yang ada kaitan dengan baginda Rasulullah, sehingga setiap sesuatu yang berkait dengan Nabi menjadi mulia karena kemuliaan Nabi Muhammad. Madinah mulia karena Nabi Muhammad. Masjid mulia karena Nabi Muhammad. Umat mulia karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idzan segala kemuliaan yang ada pada wujud ini adalah serpihan, pecahan, cawangan daripada kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada sesiapa yang mengetahui kemuliaan Nabi kecuali yang menciptakan Nabi. Sejauh mana orang akan mengenali Nabi Muhammad lebih mulia, lebih agung daripada apa yang kita tahu. Wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna az-zamanu fihi ma lam yusafi. Sejauh mana kita nak cerita tentang Nabi Muhammad, akan habis ini zaman dan waktu, sementara sifat mulia Nabi Muhammad belum habis lagi. Ini kemuliaan luar biasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita bersyukur sebagaimana tadi diingatkan, karena menjadi umat Nabi yang mulia sehingga kita pun mulia dengan sebab baginda Rasulullah. Dengan begitu kita tak boleh lupa. Jangan kita hanya merasa dimuliakan lalu kita tak ingat kepada seseorang yang menjadi sebab kita mulia. Jangan jadi kacang lupa kepada kulitnya. Kita mulia sebab beliau, maka kita tak boleh lupa. Ingati perjuangannya, ingati sirahnya, ingati tunjuk ajarnya, ingati perjalanan hidupnya, ingati pengorbanannya. Itu yang menghubungkan kita dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazallahu khair Ustaz Ridauddin, dan juga hadir bersama kita Ustaz Al-Fadhil Pio Faiz Ahmad Faizuddin. Beberapa waktu yang lalu sempat berziarah dan bertukar fikiran. Masya-Allah, barakallahu fi. Sedang berdakwah dan giat untuk menyebarkan ilmu. Moga-moga guru-guru kita yang hadir ini diberikan oleh Allah sihat wal afiat, ditambahkan ilmunya, barakahnya, darjatnya, manfaatnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan mereka bagi kita cahaya untuk menerangi jalan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sehingga menjadi golongan orang beriman yang bertakwa. Amin, Allahumma amin. Ingin mengucapkan jutaan terima kasih khususnya kepada pihak Majlis Agama Islam Selangor atau Jabatan Agama Islam Selangor JAIS, dan juga pihak masjid yang telah memberikan ruang untuk kita bersama-sama mengimarahkan rumah Allah. Tujuannya adalah untuk kita mendapat rahmah dan barakah seperti mana tadi disebut, dan dengan tujuan khusus nak menunjukkan kelemahan kita, kekurangan kita kepada tuan rumah. Ya, ini tuan rumah di sini adalah masjid ini rumahnya Allah, maka kita pun tetamu kepada Allah. Ingin nak menadahkan tangan, moga-moga Allah pelihara, Allah jaga kita, Allah jaga negeri ini, khususnya negeri Selangor dan juga negara kita Malaysia. Mudah-mudahan dijaga oleh Allah, dilindungi oleh Allah,
diberikan keamanan dan kedamaian insya-Allah. Amin. Allahumma amin. Kita akan mulakan majlis ta'lim Darul Murtada. Mungkin hari ini kita akan mulakan dengan majlis ilmu dulu. InsyaAllah sampai waktu yang diizinkan kita akan bersama-sama berselawat dengan bacaan maulid seperti mana tadi disampaikan oleh Ustaz Ridauddin, dan insyaAllah yang akan datang di masa-masa yang akan dimaklumkan kemudian kita akan membaca maulid dan mendengarkan sirah Nabi Muhammad SAW daripada guru-guru kita. InsyaAllah akan dengar sekali lagi daripada Ustaz Ridauddin dan Ustaz Fiu Faiz dan juga yang lain-lainnya insyaAllah. Kita ambil barakah insyaAllah. Barakallahu fikum. Bismillah. Surah At-Taubah ayat 23. Surah At-Taubah ayat 23, muka surat 190. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbul kufra 'alal iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Terjemahan ayat 23. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu jadikan bapa-bapa dan saudara-saudara kamu pemimpin-pemimpin kamu jika mereka lebih mengutamakan kekafiran daripada keimanan. Barang siapa di kalangan kamu yang menjadikan mereka pemimpin-pemimpin kamu, maka mereka itulah orang yang zalim. Katakanlah, jika bapa-bapa, anak-anak, saudara-saudara, isteri-isteri kamu, keluarga-keluarga kamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perniagaan yang kamu khawatirkan kerugiannya, dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai adalah kamu cintai lebih daripada Allah dan Rasulnya dan daripada berjihad di jalannya, maka tunggulah sehingga Allah mendatangkan keputusannya, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang yang fasik. Alhamdulillah, nawaina at-ta'lim wa at-ta'lim tadhakkura wa at-tadhkir an-naf' wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad-dalalati ila al-khair wad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Ayat membicarakan tentang cabaran kepada seseorang di dalam menegakkan kebenaran. Cabaran, pelbagai macam cabaran yang menghalang seseorang untuk berpegang kepada kebenaran atau mengambil perkara yang benar. Di antara cabaran yang menghalang seseorang mengambil sikap yang benar, memilih yang hak adalah cabaran emosional, perasaan. Terutama perasaan kasih sayang,
baik itu kepada harta, baik itu kepada keluarga, baik itu kepada anak, baik itu kepada istri. Terkadang rasa sayang ini menghalang seseorang untuk berbuat yang benar. Terkadang rasa sayang ini memaksa orang berbuat yang mungkar. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengukur keimanan seseorang, Nabi bersabda, la yu'min ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tak sempurna iman kamu sehingga hawa nafsu kamu, kecenderungan kamu, perasaan kamu, emosi kamu, keinginan kamu sesuai dengan ajaran yang aku datang. Kalau ada keinginan yang bertentangan dengan ajaran Nabi yang mesti didahulukan bukan keinginan. Kalau perasaan kasih sayang bertentangan dengan ajaran Nabi yang mesti didahulukan bukan kasih sayang. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an ketika menceritakan tentang bagaimana peranan kasih sayang kepada seseorang terkadang menghalang seseorang bersikap adil kepada orang lain. Kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillahi walau ala anfusikum. Hendaklah kamu bersikap adil karena Allah Subhanahu wa taala, walaupun keadilan itu mendatangkan hukuman kepada kamu atau kepada ahli keluarga kamu. Yakni kadang-kadang orang dipanggil untuk menjadi saksi. Kesaksian dia boleh membawa hukuman kepada dirinya. Contohnya kalau dia dipanggil, seseorang dipanggil, adakah kamu mencuri? Contohnya, dia tahu kalau dia mengaku maka dia akan kena hukum. Kalau dia tak mengaku maka dia dusta. Mana yang patut didahulukan? Adakah dia mengaku atau tidak mengaku? Kalau mengaku dia berkata jujur, kalau tidak mengaku dia berkata dusta. Maka kalau dia tidak mengaku untuk menyelamatkan dirinya, maka dengan di sini dia mengambil perkara yang mungkar untuk membela dirinya. Allah berfirman, bersikaplah adil walaupun, atau bersikaplah kamu jujur dan adil walaupun kejujuran kamu itu akan membawa hukuman kepada kamu. Yakni jangan buat benda yang mungkar. Orang dia langgar traffic light, kena polisi di situ. Adakah kamu melanggar traffic light? Kalau dia mengaku dia kena saman. Walau ala anfusikum, kalaupun kepada kamu diri sendiri yang akan kena, hendaklah kamu bersikap adil, bercakap yang benar, jangan tipu. Walaupun jujurnya kamu itu akan mengundang hukuman kepada kamu. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang 3 orang sahabat Nabi yang berkata jujur, kejujurannya menyebabkan mereka dihukum oleh Nabi. Dalam surat Taubah juga diceritakan oleh Allah, wa 'ala thalathatil ladzina khulifu. Ada 3 orang yang dia tidak ikut perang, kemudian tidak ikut perang bersama dengan baginda Rasulullah dalam peperangan Tabuk. Nabi balik, Nabi tanya, siapa yang tak ikut perang? Datang 3 orang sahabat, tanya, kenapa kamu tidak ikut perang? Katanya, ya Rasulullah, saya tak ada keuzuran. 3 menjawab tak ada keuzuran. Kata Nabi, tunggu nanti hukuman akan datang. Mereka keluar bertiga. Orang-orang dekat kepada dia, kenapa kamu bagi tahu tak ada uzur? Bagi tahulah kepada Nabi, ada uzur sakit ke, apa ke? Katanya, aku kalau tipu Nabi, Allah pun tahu juga aku tipu. Sehingga dia tidak mahu untuk menipu, berkata jujur. Apa yang berlaku kepadanya? 3 orang dihukum oleh Nabi. Apa hukumannya? Jangan ada sesiapa bercakap kepada dia. Satu Madinah, tak ada orang bercakap. Dipulaukan di tengah-tengah Madinah. Kalau orang dipulaukan tengah-tengah padang pasir, tak ada orang cakap dengan dia, memang tak ada sebab untuk nak bercakap. Tapi ini di tengah-tengah bandar, tak ada orang bercakap. Salah seorang daripada mereka pergi ke pasar, hanya tak ada hajat nak beli, nak ucap salam saja, nak dengar orang cakap dengan dia. Tak ada orang cakap. Sampai akhirnya Nabi bagi arahan keluarganya, yakni istrinya, tak boleh didekati. Keluarganya pun juga dipindahkan ke rumah keluarga yang lain, seorang diri dekat rumah. Sampai hampir 2 bulan. Barulah turun firman Allah. Tengok, orang berpegang kepada kejujuran dan kebenaran, walaupun dihukum, walaupun menerima hukuman daripada baginda Rasulullah.
Allah puji mereka bertiga. Dikekalkan di dalam Al-Quranul Karim, mereka 3 orang ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada orang berbuat salah tapi karena jujur mengaku akan kesalahan yang dilakukan, dikekalkan oleh Allah sifat kejujuran itu, sehingga Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin. Hai orang beriman, bertakwalah kepada Allah dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang jujur. Ayat ini turun ditujukan khususnya kepada 3 orang itu. Di antaranya Ka'ab bin Malik. Kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. Jadilah kamu orang yang jujur. Yakni jangan sampai perasaan emosional, sayang menghalang kamu untuk bersikap jujur. Hatta kepada diri kamu sendiri, hatta kepada keluarga kamu. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini ditegur oleh Allah golongan orang-orang yang membela, memihak, menyokong kepada keluarganya, mungkin ayahnya, mungkin saudaranya, mungkin anaknya, mungkin familynya. Sokongan ini disebabkan oleh karena kekerabatan, walaupun mereka yang disokong mengisytiharkan kekufuran. Allah berfirman, jangan menjadi sebab hubungan kamu dengan ayah kamu, dengan saudara kamu, dengan kerabat kamu, menjadi sebab kamu memihak kepada mereka, membela kepada mereka, sementara mereka mengisytiharkan kekufuran. Iman mesti didahulukan, kebenaran mesti diutamakan, bukan keperasaan hubungan, bukan kekerabatan, dan bukan karena emosional antara kamu dengan orang tersebut. Datang seorang sahabat Nabi SAW bernama Usamah ibnu Zaid. Katanya, ya Rasulullah, ini ada seorang wanita daripada Bani Makhzum. Ia mencuri, kemudian ingin dihukum oleh Nabi. Maka keluarga Bani Makhzum meminta kepada Usamah bin Zaid, coba cakap dengan Nabi, janganlah perempuan itu dihukum. Usamah bin Zaid cakap dengan Nabi, ya Rasulullah, kalau boleh perempuan itu jangan dihukum. Apa sebabnya? Sebabnya adalah berasal daripada keluarga yang hebat, yakni daripada Bani Makhzum. Yakni Bani Makhzum terkenal dengan kabilah yang masyhur. Maka baginda Rasulullah mengatakan, wahai Usamah, adakah dalam hukum hakam Allah Subhanahu wa taala kita ada bertolak ansur? Adakah dalam hukum hakam Allah Subhanahu wa taala kita abaikan, kita ketepikan karena ini kabilah fulan atau ini daripada keturunan fulan? Sesungguhnya umat yang terdahulu dibinasakan oleh Allah karena kalau yang berbuat salah daripada mereka orang-orang yang mulia, yakni orang-orang yang keturunan bangsawan, tak dihukum. Kalau orang rakyat jelata dihukum. Mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi, kalau Fatimah putri Muhammad melakukan kesalahan, aku hukum dia. Hukum Allah didahulukan berbandingkan kekerabatan, persahabatan, apapun jenis hubungan yang marhaban. Apapun hubungan antara manusia tidak boleh menghalang seseorang untuk menegakkan kebenaran. Maka di sini diingatkan oleh Allah, wahai orang beriman, jangan kamu menjadikan ayah-ayah kamu atau saudara-saudara kamu, yakni karena hubungan kekerabatan, aulia, pemimpin atau orang yang kamu bela, kalau mereka mendahulukan kekufuran berbandingkan kepada keimanan. Di sini berbeza antara membela orang dalam kekufurannya dengan bersikap ihsan kepada orang kafir. Tidak ada halangan bersikap ihsan kepada orang kafir. Yang dihalang adalah membela atau menjadikan pemimpin untuk memimpin kepada orang Islam, orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk berbuat ihsan dalam berjiran, dalam hadiah menghadiahkan, dalam tegur sapa, di dalam saling bekerja, dalam saling berniaga, silakan saja. Tetapi ada batasannya dalam masalah pembelaan antara hak dan batil. Di antara wala itu sendiri, maka tidak boleh kita menyerahkan kesetiaan kepada orang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kesetiaan kita kepada Allah dan orang-orang yang beriman kepada Allah yang setia kepada Allah Subhanahu wa taala.
La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah tidak menghalang, tidak melarang kamu wahai orang beriman untuk bersikap ihsan atau bersikap adil kepada orang yang tidak beriman kepada Allah, namun tidak memusuhi kamu dan tidak mengusir kamu. Silakan buat ihsan. Silakan berbuat baik kepada orang tidak beriman. Dalam batasan adab, dalam batasan akhlak, dalam batasan yang kita boleh berbuat ihsan. Syuf, dalam ayat ini Allah mendahulukan albir. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. An tabarruhum albir. Wa tuqsitu ilaihim alqistu. Apa bezanya albirru dengan alqistu? Ini ada dua perintah, ya, ada dua perintah. Albir wal qistu. Yani albir itu ihsan, alqistu adil. Apa beza ihsan dengan adil? Ihsan itu kedudukannya lebih tinggi berbandingkan adil. Adil kita beri hak orang, kita ambil kita punya hak. Ihsan kita beri hak orang lebih daripada sepatutnya dan terkadang kita menggugurkan hak kita demi untuk memberikan ihsan kepada orang. Itu ihsan. Hatta kepada orang yang tidak beriman pun juga kita diperintahkan juga untuk berbuat ihsan. Tapi dalam batasan, bukan dalam segala perkara. Faham dong? Dalam masalah wala, masalah kepimpinan, masalah pembelaan, Allah berfirman, jangan kamu menjadikan hatta orang tua kamu, hatta anak-anak kamu, hatta saudara-saudara kamu untuk dibela, untuk diberikan sokongan, diberikan wala atau loyalty, kesetiaan kepadanya. Maka kalau mereka mendahulukan kekufuran berbandingkan kepada keimanan, maka di sini dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Hadza berkenaan dengan ayat yang ke-23. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Kamu tak akan jumpa orang-orang beriman yang memberikan kesetiaan, yang memberikan pembelaan dan kecintaan kepada orang-orang yang memusuhi Allah, yang memerangi Allah Subhanahu wa taala. Masalah kita dengan orang yang tidak beriman adalah masalahnya iman, bukan masalah kemanusiaan. Masalah kemanusiaan kita dengan binatang pun diperintahkan berbuat ihsan, apatah lagi kepada manusia. Tapi masalahnya al-iman kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak diterima oleh mereka yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka di sini ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Hai orang-orang beriman, janganlah kamu menjadikan musuh aku dan musuh kamu pemimpin kepada kamu. In istahabbul kufra 'alal iman, kalau mereka mendahulukan kekufuran berbandingkan kepada keimanan. Tetapi dalam hal yang lain sebagaimana saya katakan, dalam masalah adab, dalam masalah akhlak, bukankah Allah dalam Al-Qur'anul Karim menyuruh kepada anak untuk berbakti kepada orang tuanya hatta orang tuanya orang tidak beriman kepada Allah? Tak boleh angkat suara, tak boleh menghardik kepada orang tuanya hatta tidak beriman kepada Allah. Yang dilarang anak kepada orang tua bila mana orang tuanya tidak beriman, tidak boleh mentaati orang tua kalau suruh berbuat hal yang mungkar. Dan itu bukan hanya kepada orang tua yang tidak beriman saja, hatta orang tua yang beriman. Kalau menyuruh kepada kemungkaran, kita tak boleh taat. Apa sebabnya? Sebab ketaatan hanya kepada Allah. Faham dong? Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memberitahukan ketika kalau orang tua menyuruh kepada anaknya untuk berbuat perkara yang mungkar, fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Kalau orang tua kamu tidak beriman, menyuruh kamu berbuat maksiat, fala tuti'huma, jangan kamu taat kepada keduanya. Lalu wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, temanilah mereka berdua, orang tua kamu yang tidak beriman itu.
temani mereka ma'rufah dengan baik. Bukankah ini adab yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menyikapi hatta kepada orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ma'ruf, dengan albir tadi, dengan adil tadi? Bukankah ini agama menghargai kepada kemanusiaan itu sendiri walaupun berbeza latar belakang agama, hatta latar belakang berbeda keturunan dan seumpamanya, namun batasan itu kena kita perhatikan, bukan dimutlakan kepada segala perkara. Walihada qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, disebutkan oleh Allah orang-orang yang ada kaitan dengan kita melalui emosional, melalui perasaan, baik itu kasih sayang atau nasab. Orang ini kadang-kadang ya kan, kadang-kadang orang ini karena anak dia boleh berbuat apa saja. Kadang-kadang orang mencuri untuk menyelamatkan anaknya. Kadang-kadang orang berbuat hal yang mungkar untuk keluarganya. Ya kan? Apa sebabnya dia berbuat demikian? Emosional, perasaan. Tetapi dalam hal ini tidak boleh perasaan kasih sayang itu membuat kita buta dalam kita bergerak atau berbuat di atas muka bumi. Tidak, panduan kita wahyu. Panduan kita adalah ajaran daripada Allah dan juga Rasulnya. Maka dalam hal ini tidak boleh mendahulukan apa kita inginkan bila mana bertentangan dengan syariat. Qul in kana aba'ukum, katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau ayah-ayah kamu, anak-anak kamu, ini ayah nasab ke atas, anak nasab ke bawah, ya. Kemudian kita pergi samping, wa ikhwanukum, saudara-saudara kamu, wa azwajukum, pasangan-pasangan kamu, saudara masih terkait dengan nasab, azwaj terkait dengan syahwat pasangan, wa ashiratukum, keluarga, kabilah, ini adalah terkait dengan fanatik kepada kabilah, atau harta yang kamu cari, atau perniagaan yang kamu risau akan rugi, atau rumah yang kamu sukai. Ada berapa? Ada 8. Ayah, anak, saudara, pasangan, kabilah atau keluarga, harta, perniagaan, dan rumah. Ini yang menjadi cabaran kepada manusia untuk mengambil sikap yang benar. Terkadang karena sayang kepada ayah atau kepada orang tua berbuat perkara yang mungkar. Atau karena sayang kepada anak melakukan perkara yang mungkar atau yang batil. Atau kepada istri, atau kepada keluarga, atau kepada harta, atau kepada rumah, ataupun kepada perniagaan. Kalau 8 ini kamu lebih dahulukan berbandingkan Allah, berbandingkan Rasulnya, berbandingkan jihad di jalan Allah, fatarabbasu, maka tunggu datangnya hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadis yang kita dengar daripada Al-Ustaz Irdauddin tadi berkenaan dengan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda, ketika Nabi mengatakan, belum sempurna, belum cukup wahai Umar, kalau kamu masih mencintai dirimu sama dengan cinta kamu kepada aku, belum cukup, mesti aku lebih engkau cintai lebih daripada dirimu sendiri. Baru Sayyidina Umar mengatakan, al-ana ya Rasulullah anta ahabbu ilayya min nafsi, sekarang wahai Rasulullah engkau lebih aku cintai berbandingkan diriku sendiri. Kata Nabi, al-ana ya Umar, sekarang baru sempurna. Keimanan kepada Nabi Muhammad bergantung juga dengan sejauh mana kita membela kepada Nabi Muhammad. Kalau pembelaan itu masih membela Nabi sama membela kepada diri sendiri, belum cukup iman. Belum sempurna iman. Sehingga kita mendahulukan Nabi berbandingkan kepada diri kita sendiri. Walihada dalam sirah dinyatakan bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum mendahulukan Nabi Muhammad berbandingkan hatta nyawa mereka sendiri. Dalam hijrah, Sayyidina Abu Bakar melindungi Rasulullah, pusing mengelilingi Nabi, takut ada panah kena kepada Nabi, maka didahulukan badannya terlebih dahulu sebelum baginda Rasulullah. Demikian juga dalam peperangan Uhud, dan banyak kisah menceritakan bagaimana para sahabat lebih mendahulukan Rasulullah berbandingkan kepada diri mereka sendiri. Fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrih wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah tidak akan memberi hidayah kepada orang-orang yang fasik. Siapa orang yang fasik?
yang mendahulukan harta lebih daripada Rasulullah, yang mendahulukan keturunan lebih daripada Rasulullah, yang mendahulukan perniagaan lebih daripada Rasulullah, yang mendahulukan rumah lebih daripada Rasulullah, yang mendahulukan fanatik kekeluargaan lebih daripada Rasulullah, maka ia termasuk daripada golongan orang-orang yang fasik. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati kita kecintaan kepada baginda Rasulullah lebih daripada segala-galanya, termasuk daripada diri kita sendiri, untuk kita mendapatkan kesempurnaan iman. Amin Allahumma amin. Gerak. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala al-Imam Nawawi wa nafa'ana bi ilmi fid darain. Amin Allahumma amin. Amin. Bab tentang keutamaan hamba sahaya yang dapat menunaikan kewajipannya terhadap Allah dan kewajipan terhadap majikannya. Bab tentang keutamaan hamba sahaya yang dapat menunaikan kewajipannya terhadap Allah dan kewajipannya terhadap majikannya. وبه له قال حدثنا عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال إن العبد إذا نصح لسيده وأحسن عبادة الله فله أجره مرتين. متفق عليه. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, sesungguhnya seseorang hamba sahaya bila mana ia menunaikan kewajipan majikannya dan ia tekun beribadah kepada Allah, maka ia akan mendapatkan pahala 2 kali lipat. Riwayat Bukhari Muslim. وبه له قال حدثنا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم للعبد المملوك المصلح أجران والذي نفس أبي هريرة بيده لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر أمي لأحببت أن أموت وأنا مملوك. متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, bagi seseorang hamba sahaya yang melaksanakan segala kewajipannya dengan baik, yakni kewajipan terhadap Allah dan kewajipan terhadap majikannya, maka ia mendapat 2 pahala. Demi zat yang jiwa Abu Hurairah berada dalam genggamannya, kalau bukanlah kerana untuk berjuang pada jalan Allah dan untuk berhaji serta untuk berbuat baik kepada ibu, nescaya saya lebih suka untuk mati dalam keadaan menjadi hamba sahaya. وبه له قال حدثنا عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المملوك الذي يحسن عبادة ربه ويؤدي إلى سيده الذي عليه من الحق والنصيحة والطاعة له أجران. رواه البخاري. Dari Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, seorang hamba sahaya yang taat beribadah kepada Tuhannya dan melaksanakan segala kewajipan majikannya, iaitu berupa kebenaran, ketaatan dan nasihat, maka ia mendapat 2 pahala. Riwayat Bukhari Muslim. Wabihi lahi qala hadatsana anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam thalathatun lahum ajran rajulun min ahli alkitabi amana bi nabiyhi wa amana bi Muhammadin wal 'abdul mamluku idza adda haqqallahi wa haqqa mawalih wa rajulun kanat lahu amatun fa addabaha fa ahsana ta'dibaha wa 'allamaha fa ahsana ta'limaha thumma a'taqaha fa tazawwajaha falahu ajran. Muttafaqun alaih. Dari Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, ada 3 kelompok manusia yang mendapat 2 pahala, iaitu seorang ahli kitab yang beriman kepada nabinya dan iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, seorang hamba
seorang hamba sahaya bila ia menunaikan kewajipannya terhadap Allah dan terhadap majikannya, dan seseorang yang mempunyai amat, yakni hamba sahaya perempuan, kemudian ia mendidik dengan sebaik-baiknya dan ia mengajar dengan sebaik-baiknya, lantas ia memerdekakannya, kemudian ia mengahwininya, maka ia mendapat 2 pahala. Riwayat Bukhari. Nah, Masya Allah. Hadis membicarakan tentang al-mamluk, yakni hamba sahaya. Di dalam Islam diajarkan untuk mengambil peluang ganjaran daripada Allah dengan membebaskan hamba sahaya, sehingga dijadikan beberapa kafarah, yakni hukuman kepada mereka yang berbuat pelanggaran dalam beberapa hukum hakam. Hukumannya adalah membebaskan hamba sahaya. Tujuannya adalah untuk membentras penghambaan kepada orang lain. Dalam kelas yang lalu saya sebutkan kata-kata Sayyidina Umar bin Khattab, di mana beliau mengatakan, mata ista'badtumun nasa waqad waladathum ummahatuhum ahrara. Mula bila kamu akan jadikan orang lain tu hamba kepada kamu, sementara ia dilahirkan oleh ibunya dalam keadaan merdeka. Yakni usaha untuk membentras hamba sahaya dengan membebaskan hamba sahaya. Namun pada masa yang sama, bila mana seseorang tidak dapat membebaskan hamba sahaya memiliki hak kepada tuannya. Memiliki hak, ya, dalam bab yang lalu, apa yang kita makan itu juga yang kita beri makan kepada hamba sahaya, yakni tidak membezakan, tidak merendahkan, karena perbezaan dia sebagai seorang merdeka dan hamba sahaya, perbezaannya dalam hukum hakam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum indallahi atqakum, yang termulia di antara kamu adalah yang paling bertakwa. Kalau hamba sahaya lebih bertakwa daripada majikan, hamba lebih baik di sisi Allah berbandingkan kepada majikan. Pembantu bertakwa kepada Allah dengan majikan tidak bertakwa, pembantu lebih baik di sisi Allah. Ukurannya adalah ketakwaan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah, kullukum min Adam wa Adam min turab. Kamu semua daripada Adam, Adam daripada tanah. Asal usulnya kita sama. Kasta perbezaan itu atau perbezaan darjah dan seumpamanya muncul kemudian. Dasarnya adalah semua daripada Nabi Adam alaihissalam, dan Adam juga daripada tanah, maka asal usul semua manusia adalah sama. Faham tum? Dalam hadis Nabi Muhammad bersabda, la farqa li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bertakwa. Tak ada perbezaan orang Arab dengan orang ajam kecuali dengan ketakwaan. Al-insanu sawasiya, manusia itu sama rata. Ka'asnanil mushti, umpama sikat rambut, tahu gigi pada sikat rambut itu sama rata. Macam tu kedudukan manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala, walaupun dalam kesamaan itu di sisi Allah, hukum yang berlaku di dunia adalah diberi perhatian. Manusia, anak dengan orang tua sama-sama manusia, tetapi sikap anak kepada orang tua tidak boleh sama rata macam sikap anak kepada kawannya. Orang tua karena diberikan penghormatan, dilebihkan adab kita kepada orang tua. Murid dengan guru pun begitu, bawahan dengan atasan pun juga begitu. Wahakadha, perbezaan ini yang ada dalam kehidupan kita keseharian adalah dalam surah, dalam gambaran saja. Namun hakikat ketakwaan adalah, hakikat kemuliaan di sisi Allah adalah diukur dengan ketakwaan. Walihada bihasbi imri'in minasyarr ay yahqira akhahul muslim. Cukup seorang itu berbuat kejahatan kalau menghina saudaranya yang muslim tadi. Dalam hadis rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsam 'ala Allahi la abarrah. Mungkin kamu nampak orang kusut, mas saya tak dipedulikan, kalau datang pun kita mengelak pun jijik macam kotor, atau mungkin bau busuk atau macam-macam, ya kan? Mungkin kita menganggapnya begitu. Tapi orang ini kalau berdoa di sisi Allah, mungkin doanya akan lebih dikabulkan lebih daripada kita. Walihada dilarang kita untuk menghina atau merendahkan kepada orang lain, termasuk hamba sahaya. Walihada dalam hadis ini dinyatakan, kalau ada hamba sahaya, tunaikan hak Allah dan hak majikan, maka dia dapat 2 pahala. Hamba sahaya itu walaupun dimiliki oleh majikannya, kerjanya kepada majikan itu ibadah. Khidmatnya kepada majikan dinilai ibadah, sehingga diberi 2 kali pahala oleh Allah Subhanahu wa taala.
Jadi hatta disuruh bersih rumah, hatta disuruh untuk kasih makan keledai atau kuda ataupun lembu ataupun kambing, hanya ikut perintah majikan. Ini bahagian daripada ibadah hamba sahaya. Terkadang hamba sahaya dapat pahala lebih daripada majikan. Walihada dikatakan dalam hadis ini, hamba sahaya kalau jalankan hak Allah, jalankan hak majikan, dapat 2 pahala. Kalau majikan dapat 1 pahala. Faham dong? Walihada status yang membezakan kedudukan orang merdeka dan hamba sahaya hanya dalam hukum hakam sahaja, bukan hakikat kemuliaan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sama juga kalau orang berbuat zalim kepada hamba sahaya, hukumannya adalah berat di sisi Allah Subhanahu wa taala bila mana menghina ataupun menyeksa kepada hamba sahaya. Kata Sayyidina Abu Hurairah mengatakan, kalau bukan oleh kerana jihad fisabilillah atau pergi ke haji atau saya berbakti kepada ibu, kalau boleh saya nak mati menjadi hamba sahaya. Apa sebabnya? Sebab yang meninggal dunia dalam keadaan menjadi hamba sahaya yang menjalankan hak Allah dan majikan dapat 2 kali pahala. Sayyidina Abu Hurairah nak 2 pahala tu. Tapi karena beliau ingin berjihad, ingin haji, ingin berbakti kepada orang tuanya, yang mana tak boleh ke semua itu dilakukan kalau berstatus sebagai hamba sahaya. Hadza berkenaan dengan kedudukan hamba sahaya. Nah, yang terakhir ada 3 golongan yang mendapatkan 2 pahala. Yang pertama adalah orang ahlul kitab, beriman kepada nabinya, beriman kepada Nabi Musa atau beriman kepada Nabi Isa, lalu beriman kepada Nabi Muhammad, dapat 2 pahala. Pahala pertama beriman kepada nabi mereka, pahala kedua beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, hamba sahaya tadi, kalau tunaikan hak Allah dan hak majikan, dapat 2 pahala. Yang terakhir adalah hamba sahaya wanita yang dididik oleh majikannya sampai mengerti lalu dibebaskan dan dikahwini. Sementara hamba sahaya perempuan kalau tidak dibebaskan pun juga majikan boleh bersama dengannya, tapi dalam keadaan hamba sahaya. Namun kalau dibebaskan lebih memberikan penghormatan kepada manusia yang memang pada hakikatnya dilahirkan dalam keadaan merdeka dan bukan menjadi hamba sahaya. Sistem penghambaan itu muncul kemudian. Hakikatnya awal adalah manusia dilahirkan dalam keadaan merdeka. Faham tom? Hadis yang terakhir di sini, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ibadatu fil harji ka hijratin ilayya. Baginda Rasulullah bersabda, beribadah di waktu al-haraj ka hijratin ilayya, pahalanya sama dengan pahala orang berhijrah kepada aku, kata baginda Rasulullah. Beribadah di waktu haraj. Apa itu haraj? Haraj ini ikhtilatul haqq bil batil. Zaman kalau bercampur aduk antara yang hak dan yang batil, yang ma'ruf dan yang mungkar, sehingga sukar untuk dipisahkan, itu namanya al-haraj. Makna al-haraj juga al-qatlu, pembunuhan. Ini hadis berbicara tentang akhir zaman. Di akhir zaman akan berlaku kecelaruan antara yang hak dan yang batil. Di akhir zaman akan banyak berlaku pembunuhan. Kata Nabi, bila mana zaman itu terjadi, beribadah di zaman itu, zaman fitnah, ganjarannya sama dengan ganjaran orang berhijrah kepada aku, kata baginda Rasulullah. yakni ganjaran yang cukup besar. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda tentang akhir zaman. Dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya beliau bersabda, hadis menceritakan para sahabat duduk di sekeliling Rasulullah. Kemudian Nabi menceritakan tentang fitnah. Faqal, idza ra'aitan nasa qad marijat uhuduhum. Kalau kamu sudah melihat zaman di mana ahli zaman itu sudah tidak lagi menepati janji. Marijat uhuduhum. Janji-janji tak ditepati. Jadi omong kosong. Wa khaffat amanatuhum. Amanah tidak lagi ditunaikan.
wa kanu hakadha. Dan ketika itu berlaku keadaan mereka hakadha, begini. Maksudnya begini apa? Gal syabbaka baina asabihi, kalau macam ni. Nabi mencantumkan dua jarinya kanan dan kiri macam ni. Maksudnya dah bercampur aduk dah, sukar untuk dipisahkan. Kalau itu yang berlaku, bermula daripada janji tidak tunaikan, amanah tidak disampaikan, dan keadaan sudah bercampur aduk antara yang hak dan juga yang batil, maka baginda Rasulullah SAW menggambarkan demikian. Seorang sahabat bertanya, "Kaifa af'al inda dhalik?" Kalau zaman itu terjadi dan aku hidup di zaman itu, apa patut aku buat? Kata Nabi, kata sahabat. Nabi bersabda kepadanya dan kepada mereka yang hadir, ilzam baitak wamlik alaika lisanak. Duduk rumah, jaga mulut. Ilzam baitak wamlik alaika lisanak. Duduk rumah, jangan keluar kecuali bila mana perlu sahaja. Yang kedua, jaga mulut. Terkadang duduk rumah tak jaga mulut. Kalau duduk rumah tak jaga mulut, siapa boleh dengar orang bercakap dalam rumah? Kalau bukannya dengar hanya orang dalam rumah. Tapi akhir zaman, orang di rumah bercakap dalam rumah, satu dunia boleh dengar. Percakapan, tulis komen sikit dekat dia punya Facebook, orang dekat London boleh dengar, orang dekat mana-mana boleh dengar, boleh tahu. Di akhir zaman, al-kidbah, satu dusta, hadza akan sampai ke ufuk. Subhanallah, Nabi bercakap waktu itu, bersabda masa itu, satu dusta sampai ufuk. Apa maksudnya sampai satu dusta sampai ufuk? Satelit itu di atas, di ufuk situ. Dustanya di bawah, tulis connect ke situ, sebarkan ke dunia. Sentral markasnya di atas. Sehingga penyebaran dusta itu melalui atas itu. Satelit. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tak bercakap daripada hawa nafsu. Orang pun masa itu macam mana satu dusta boleh sampai kepada ufuk katanya. Ya, merujuk kepada satelit yang dibuat oleh manusia untuk menyebarkan dusta. Dan berapa ramai orang tertipu dengan dusta. Faham tom? Gal ilzam baitak wamlik alaika lisanak. Duduk rumah, jaga mulut. Salah seorang sahabat Nabi ketika bercerita, kalau fitnah itu berlaku bagaimana wa Rasulullah? Duduk rumah, jaga mulut. Kalau ada orang paksa untuk kami ikut terlibat dalam fitnah, kata Nabi, lebih baik engkau mati dibunuh daripada terlibat fitnah membunuh. Kun ka khairai ibnai Adam. Jadilah kamu salah satu anak Adam yang baik. Siapa anak Adam yang baik? Habil. Apa sebabnya? Qabil kata kepada Habil, la aqtulannak, aku bunuh engkau. Siapa kata? Qabil. Habil kata, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basatin yadiya ilayka li aqtulak inni akhafullah. Kalau engkau hulurkan tangan engkau nak bunuh kepada aku tak akan hulurkan tangan aku bunuh engkau. Aku takut pada Allah. Yakni dalam fitnah berlaku perkelahian dan kecelaruan sampai kepada pembunuhan dan peperangan, duduk rumah kalaupun sampai dibunuh lebih baik daripada terlibat fitnah membunuh kepada orang. Nasihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bermulanya dengan apa? Al-haraj, kecelaruan di dalam hak dan juga batil. Fil hadis dinyatakan kaifa bikum, bagaimana kamu kalau hidup di satu zaman, idza fasada syababukum wa tagha nisaukum, kalau pemuda-pemudanya rosak, perempuan-perempuannya rosak. Kata seorang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, itu akan terjadi. Kata Nabi, yang lebih teruk daripada itu akan terjadi. Apa yang lebih teruk? Bagaimana kamu bila mana hidup di satu zaman, kamu tinggalkan mengajak kebaikan dan tinggalkan mencegah kemungkaran.
Kata sahabat, adakah itu berlaku wahai Rasulullah? Kata Nabi, yang lebih teruk daripada itu akan berlaku. Apa yang lebih teruk daripada itu wahai Rasulullah? Bagaimana kamu hidup di satu zaman kamu tengok kamu cegah orang berbuat ma'ruf dan kamu perintah orang berbuat mungkar, atau kamu mencegah perbuatan baik dan memerintah berbuat jahat. Yakni khalas, sudah 180 derajat berbeza. Bukan lagi mengajak kepada kebaikan, mencegah kemungkaran, justru mengajak kemungkaran, mencegah kepada kebaikan. Kata sahabat, itu berlaku wahai Rasulullah. Kata Nabi, yang lebih teruk daripada itu akan berlaku. Apa yang lebih dahsyat lagi? Kaifa bikum idza ra'aitumul ma'rufa munkar wal munkar ma'ruf. Bagaimana kalau kamu hidup di satu zaman yang ma'ruf dilihat mungkar, yang mungkar dilihat ma'ruf. Kalau tadi mencegah kepada perkara yang mungkar, orang tahu itu mungkar tapi disuruh. Yang kedua ini, mungkar nampak ma'ruf, yang ma'ruf nampak mungkar. Orang berbuat baik dianggap penjenayah, orang berbuat mungkar dianggap pahlawan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Akhir zaman. Moga-moga Allah selamatkan kita daripada fitnatul zaman dan tidak terbawa fitnah. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, bila mana berlaku hal yang sedemikian, patahkan pedang kamu, hancurkan busur panah kamu, supaya tak terdetik dalam hati nak ambil itu senjata. Itu pedang disuruh patahkan, suruh hancurkan, supaya tak tajam lagi. Busur panah, talinya suruh potong-potong, dan kayunya itu suruh patahkan oleh Nabi SAW, untuk tidak terlibat dalam fitnah yang boleh membawa pembunuhan kepada orang lain. Nas'alullah lana wa lakum al-afi wassalamah. Alhamdulillah, kita menghabiskan bacaan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam setelah membaca firman Allah Subhanahu wa taala. Gerak kalimatain wa khalas. Kitab Sulamut Taufiq karangan Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bin Muhammad bin Hashim Ba'alawi rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fi darin amin Allahumma amin. Fasal perkara-perkara yang membatalkan wuduk. Fasal perkara-perkara yang membatalkan wuduk. Wuduk terbatal dengan yang keempat, iaitu hilang akal tetapi tidak batal wuduk. Orang yang tidur dalam keadaan tetap punggungnya di lantai. Hada yang keempat perkara yang membatalkan wudu, yakni hilangnya akal. Maksudkan hilangnya akal ini baik dengan tidur atau dengan pengsan atau dengan minum arak. Itu bahagian daripada hal-hal yang menghilangkan akal fikiran. Faham tom? Kecuali tidur seseorang yang ditidur dalam keadaan duduk, yang duduknya itu memakan fil ard, maksudnya duduknya itu rapat dengan bumi sehingga tidak ada ruang untuk angin terkeluar. Maka tidur orang seperti ini tidak membatalkan wudu. Disebabkan yang membatalkan wudu itu bukan tidurnya, tetapi kemungkinan keluarnya angin saat tidur itu kemungkinan yang besar. Madhannat naqdhul wudu. Tidur itu menjadi laluan kepada batalnya wudu, bukan tidurnya itu sendiri. Kalau tidur batal wudu, orang tidur duduk pun batal wudunya. Walihada fil hadis an-naumu wika'us sahi. Tidur itu wika'us sahi. Wika'us sahi penutup kepada yakni kalau orang lagi jaga, dia boleh kontrol angin keluar atau tidak. Tapi kalau tidur, dia macam longgar semuanya. Sehingga kalau keluar pun dia tak sedar. Oleh kerana tidur itu boleh menjadi sebabnya terkeluarnya angin tanpa dia sedar, maka tidur itu membatalkan wudu. Tidur yang bagaimana yang membatalkan wudu? Bila mana tidurnya berbaring atau tidurnya miring. Kecuali kalau tidur dia duduk macam bersila macam saya seperti ini. Dia tidur. Kemudian bangun. Dia boleh sembahyang terus dan tidak batal wudunya. Di zaman baginda Rasulullah, kalau sahabat menunggu salat subuh bersama dengan Nabi, sahabat itu saat duduk di masjid bersandar sampai tidurnya mendengkur. Maknanya tidur betul. Ketika Nabi datang untuk menjadi imam, mereka bangkit dan salat bersama dengan Nabi tanpa wudu balik. Apa sebabnya? Sebabnya mereka tidur dalam keadaan duduk memakan fil ardi.
Wallahu ta'ala alam bisawab. Kita sambung pada kelas yang akan datang insyaallah bismillah. Moga-moga Allah berkati majelis kita dan diberikan ilmu bermanfaat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita digolongkan oleh Allah majelis ini majelis sakinah, majelis rahmah, majelis inayah, majelis hidayah, majelis untuk menjadi sebab terangkatnya bala daripada kita dan juga daripada umat Islam, daripada umat manusia di mana saja. InsyaAllah itu harapan kita kepada Allah, dan Allah lah yang maha mengabulkan doa. Moga-moga doa dan rayuan kita didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabak ini diangkat segera oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang hadir ini khususnya yang menyaksikan melalui live streaming juga diberi pemeliharaan oleh Allah, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita semua. Amin Allahumma amin. Ucapan terima kasih kepada pihak masjid, pengurusinya, imam besarnya dan semua petugas, dan juga kepada pihak JAIS. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka bimbingan, panduan, hidayah, darjat yang tinggi, dan sentiasa dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmat dan juga barakah. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan Allah berkati guru-guru kita yang hadir, Ustaz Ridlauddin dan juga Ustaz Ahmad Piu Faiz. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang mafatih lil khair, maghalig lil syarr. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahim fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Sebab tu dulu-dulu kokok kampung kita, kalau tuan-tuan perasan, tu imam kampung kita tuan-tuan, waktu maghrib tak pernah tinggal 2 ayat terakhir dalam zikir lepas mayang maghrib. Allah akan mencukupkannya sehingga ke paginya, sebelah malam dia dapat.